Hai murid-murid, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada murid-murid tingkatan 1 Syafi'i. Nama cikgu, cikgu Fahmi akan mengajar kamu reka bentuk dan teknologi untuk tingkatan 2 tahun hadapan. Jadinya, untuk kelas kali ini, cikgu akan ajar kamu serba sedikit untuk tajuk reka bentuk dan teknologi tingkatan 2. Okey? So sebelum tu, kita mulakan pelajaran kita hari ini dengan doa belajar dan selawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wansyur alayna min khaza'ini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syahli sadri wa yasir li amri wa ahlul uqdatan milisani yafkahu kawli. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Semoga ilmu yang kita belajar hari ini diberkati dan kekal di dalam ingatan kita semua insya-Allah. Okey murid-murid, sebelum tu kita se saya cikgu nak minta kamu sediakan kertas dan alat tulis untuk mencatat terlebih dahulu. Sekiranya hendak bertanya boleh direct chat cikgu di dalam grup WhatsApp. Okey. Sebelum kita pergi lebih lanjut untuk pelajaran kita hari ini, cikgu nak perkenalkan kamu terlebih dahulu lah akan isi kandungan yang akan kamu pelajari untuk subjek RBT tingkatan 2 nanti. So, untuk arbitrit tingkatan 2, kamu akan ada 2 bab sahaja Iaitu bab pertama penyelesaian, penyelesaian masalah secara inventif dan bab kedua adalah aplikasi teknologi. Semasa kamu di tingkatan satu, kamu tak pernah belajar lagi lah bab penyelesaian masalah secara inventif. Namun, semasa kamu di tingkatan satu, kamu telah didedahkan dengan aplikasi teknologi. Misalnya reka bentuk sistem vertikasi dan juga reka bentuk fesyen. Jadinya tingkatan dua ni kamu lebih banyak lah buat aplikasi teknologi dalam pelbagai bidang yang berbeza-beza beza. Okey, untuk bab satu, penyelesaian masalah secara inventif, kamu ada tiga subtopik iaitu pengenal pastian masalah, analisis fungsi dan percanggahan fizikal. Manakala, untuk bab kedua pula, kamu akan ada enam subtopik iaitu teknologi pembuatan, reka bentuk mekanikal, reka bentuk elektrik, reka bentuk elektronik, reka bentuk akuaponik dan reka bentuk makanan. Okey. So, untuk hari ini, kamu akan belajar berkenaan dengan pengen 1.1 pengenal pastian masalah. So, dalam pengenal pastian masalah, ada 1.1.1 iaitu kamu akan belajarlah cara mengenal pasti masalah bukan inventif dan juga inventif. So, untuk objektif pelajaran kita hari ini, murid-murid akan dapat mengelaskan situasi masalah kepada dua kategori iaitu bukan inventif dan juga inventif. Okey, kita mulakan topik kita hari ini untuk 1.1.1 mengenal pasti masalah bukan inventif dan inventif. Sebelum kita kenal dulu masalah inventif dan juga bukan inventif, kita kena kenal dululah kita uh, setiap perkataan ni punya definisi. So, dekat dalam topik kita ni ada tiga definisi pentingnya kamu perlu faham terlebih dahulu. Antaranya adalah perkataan masalah. Situasi yang memerlukan penyelesaian kerana wujud jurang antara keadaan semasa dan keadaan yang diingini. Okey, sebagai contoh, apabila kamu hendak pergi ke sekolah dengan menaiki kereta ataupun motosikal, itu adalah keadaan yang kamu ingini. Okey, namun keadaan semasa ataupun keadaan yang berlaku adalah motor dan ataupun motosikal kamu itu mengalami kerosakan. Maka kamu tak boleh hadir ke sekolah tepat pada waktunya kerana motosikal ataupun kenderaan kamu mengalami kerosakan maka itu itu didefinisikan sebagai masalah kerana apabila mengalami kerosakan tersebut kamu memerlukan penyelesaian okey jadinya itu adalah definisi masalah Manakala definisi bukan inventif adalah penyelesaian masalah secara biasa atau rutin menggunakan kaedah yang sedia ada tanpa perubahan besar pada sistem asal. Uh, Misalnya, uh, baju kamu koyak. Jadinya apa yang kamu buat adalah kamu jahit semula baju tersebut. Maka itu adalah salah satu contoh penyelesaian secara Biasa ataupun rutin Maka itu adalah salah satu bentuk penyelesaian Bukan inventif Seterusnya kita pergi kepada definisi inventif Iaitu penyelesaian masalah yang kreatif dan luar biasa Melibatkan idea baru yang belum wujud Atau penambahbaikan besar kepada sistem sedia ada So misalkan, misalnya uh, Kamu ingin membuat tanaman uh, aquaponik Okey kamu ingin membuat tanaman hidroponik misalnya tapi dalam pada masa sama kamu minat untuk memelihara ikan jadinya kamu menggabungkan konsep tanaman pokok kamu dan juga uh, ikan peliharaan kamu kamu combine jadi itu salah satu bentuk uh, penyelesaian masalah secara kreatif dan luar biasa kerana uh, mungkin situasi di rumah kamu kamu tidak memiliki Uh, kawasan tanah yang agak luas, jadinya kamu menggabungkan sistem pemeliharaan ikan dan juga tanaman tersebut menjadi satu. Yang jadinya itu akan diklasifikasikan sebagai tanaman aquaponik. Okey, itu adalah salah satu bentuk penyelesaian masalah yang inventif lah, yaitu kreatif dan juga luar biasa. Okey, sekarang kita dah tahu masalah kita dah tahu definisi bagi perkataan masalah bukan inventif dan juga inventif. Seterusnya kita pergi kepada tarifan masalah bukan inventif dan masalah inventif. Okey, tadi kita dah mengenal berkenaan dengan tarifan masalah bukan inventif dan inventif. Jadinya, kalau kita definisikan sebagai masalah bukan inventif, ia memiliki definisi yang berlainan pula. Se uh, maksudnya, masalah bukan inventif adalah masalah yang tidak mempunyai kesan sampingan apabila usaha penambahbaikan berlaku. Manakala, masalah inventif adalah masalah yang mempunyai kesan sampingan apabila usaha penambahbaikan berlaku. Okey. Kamu, macam mana kamu nak ingat masalah bukan inventif perkataan bukan ni salah satu word yang negatif betul tak so untuk kamu ingat definisinya adalah kamu ulang balik perkataan masalah yang tidak kamu tambah perkataan tidak tidak ni pun salah satu word yang negatif maka masalah yang tidak mempunyai kesan sampingan apabila usaha penambahbaikan berlaku Manakala masalah inventif ni tak ada perkataan bukan. Jadi kat definisi dia pun tak ada perkataan tidak. Jadinya masalah inventif adalah masalah yang mempunyai kesan sampingan apabila usaha penambahbaikan berlaku. Okey, kita pergi kepada contoh yang lebih mudah faham berdasarkan gambar raja. Kita ingat balik. Masalah bukan inventif, ada word negatif bukan. So, Takrifan dia adalah masalah yang tidak mempunyai kesan sampingan apabila usaha penambahbaikan berlaku. Ada perkataan tidak. Okey. Contohnya kat sini, kamu ada perasan uh, peniaga ikan tersebut cuba meniang ikan. Namun situasinya adalah pisau tumpul untuk meniang ikan. Jadinya, pisau diasah menjadi tajam. Ini adalah salah satu bentuk usaha penambahbaikan. Okey. Kemudian proses menyiang dapat dilakukan di mana ikan tersebut telah berjaya untuk disiang. Okey, maksudnya dekat sini penambahbaikan yang berlaku tidak mempunyai kesan sampingan. Nampak tak sebab peniaga tersebut berjaya untuk menyiang ikan tanpa ada kesan negatif. Faham ye murid-murid? Okey, sekarang kita pergi kepada bentuk masalah inventif. Ingat semula definisi masalah inventif, masalah yang mempunyai kesan sampingan apabila usaha penambahbaikan berlaku. Misalnya, penutup balang kuih tidak ketat. Jadinya, biskut boleh menjadi lemau. Jadinya, budak lelaki tersebut cuba menukar balang atau ataupun penutup balang kuih ditambah baik. Jadinya, bila ditambah baik penutup balang tersebut, Namun timbul masalah baru iaitu penutup terlalu ketat. Okey, nampak tak? Dia cuba melakukan usaha penambahbaikan di mana dia tukar balang yang penutupnya lebih ketat. Tapi ada kesan baru iaitu penutupnya terlalu ketat sehingga budak lelaki ini susah untuk membukanya. Jadinya itu dikategorikan sebagai masalah inventif sebab definisi dia adalah masalah yang mempunyai kesan sampingan apabila usaha penambahbaikan berlaku okey dalam situasi contoh masalah inventif ni cikgu ada highlight kan perkataan namun namun ni berwarna merah maksudnya adalah uh, bila cakap sebut perkataan namun maka dia merujuk kepada sesuatu yang uh, negatif atas usaha penambahbaikan tersebut. Okey. So selain perkataan namun, ada juga kadang-kadang situasinya dia menyebut perkataan sebaliknya, tetapi walau bagaimanapun, meskipun begitu, bagaimanapun akan tetapi sungguh pun demikian, sungguh pun begitu, sedangkan walaupun begitu, biarpun demikian. Ini adalah bentuk-bentuk uh, frasa menunjukkan uh, situasi tersebut merupakan masalah inventif Okey kita pergi kepada contoh yang lain masalah inventif kita ingat semula masalah inventif tak ada perkataan bukan jadi definisinya tak ada perkataan tidak maka masalah Definisi masalah inventif ialah masalah yang mempunyai kesan sampingan apabila usaha penambahbaikan berlaku. Contoh yang kat sini pula, meja tidak dapat menampung berat beban kerana dalam gambar rancang ini, meja asalnya menggunakan kaki kayu. Okey, kemudian kaki meja digantikan dengan kaki besi sebagai penambahbaikan. Maka penambahbaikan yang dilakukan adalah menggantikan kaki meja dengan kaki besi. Okey. Namun, asalnya tenaga dua lelaki diperlukan untuk mengalihkan meja berkaki kayu. Okey, asalnya kaki kayu uh, meja berkaki kayu ni dua lelaki pun dah boleh angkat. Tetapi timbul masalah baru iaitu tenaga empat lelaki diperlukan untuk mengalihkan meja yang diperbuat dari kaki besi. Uh, jadinya meja ni dah jadi lebih berat. Jadinya dia memerlukan empat orang lelaki untuk mengangkat. Jadinya penambahbaikan yang dilakukan dengan menggantikan kaki besi tadi menghasilkan ataupun mengakibatkan berlakunya kesan sampingan. Okey. Okey. So, jom kita test kefahaman kamu. Untuk kes satu, kamu pun, uh, untuk kes satu, Azlin sering berulang-alik ke sekolah dengan membawa fail kertasnya. Namun, fail tersebut sering koyak akibat kerap digunakan. Oleh itu, Azli membalut fail itu dengan sampul plastik. Kini, failnya lebih selamat dan tidak koyak. Tetapi, beg sekolahnya menjadi sedikit sempit kerana saiz failnya bertambah. Okey. Maka, ini jawapan dia. Kamu rasa masalah bukan inventif ataupun masalah inventif? Okey. Untuk kes dua pula, Zahid menyedari bahawa lantai rumahnya masih berhabuk walaupun dia telah menggunakan pembersihan pagas. Rupa-rupanya bekas habuk dalam pembersihan pagas telah penuh. Dia meminta bantuan kakaknya untuk membuka penutup pembersihan hampa gas, membuang habuk dan mencuci penapisnya. Selepas itu, pembersihan hampa gas kembali berfungsi dengan baik. Maka, masalah ini dikategorikan sebagai masalah bukan inventif ataupun masalah inventif. Untuk kes yang ketiga, Afi sedar bahawa beg sekolahnya basah. Rupa-rupanya penutup botol airnya retak. Dia menggantikan penutup botol tersebut dengan yang baru. Maka botol airnya boleh digunakan kembali. Situasi ini masalah bukan inventif ataupun masalah inventif. Untuk kes empat, Afiqah dan rakan-rakan duduk di atas bangku berkaki kayu di kantin sekolah. Namun tiba-tiba kaki bangku itu retak. Selepas itu, dia dan rakan-rakannya membantu guru menggantikan kaki bangku tersebut dengan kaki logam. Kini bangku itu lebih tahan lasak tetapi agak berat untuk dialihkan. Ha, dekat sini kamu perasan ada frasa apa? Kamu boleh agak rasanya. Masalah bukan inventif ataupun masalah inventif. Untuk kes yang kelima iaitu kes terakhir, Fatia sedang sibuk menyiapkan buku skrap bagi subjek seni tiba-tiba pita pelekatnya habis dia segera menggunakan gam dan berjaya menyiapkan hiasan projek tersebut maka ia dikategorikan sebagai masalah bukan inventif atau masalah inventif okey kamu boleh hantarkan jawapan seperti yang gambar rajah yang cikgu tunjukkan nanti ya kamu boleh letakkan nama dan nama penuh kamu tarikh bila dan tajuk latihan hari ini iaitu latihan 1.1.1 mengenal pasti masalah bukan inventif dan inventif nanti kamu buat jadual kamu tuliskan k 1 2 3 4 dan 5 kamu tuliskan jawapan jawapan tu kamu jangan tulis a b a b kamu tuliskan jawapan dia sama ada masalah bukan inventif atau masalah inventif nanti cikgu sediakan link untuk kamu upload gambar tersebut Sekian daripada cikgu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.